Jom. Aku nak tengok video ni. Aku nak bayar, aku nak belajar. Hang! Buat. Dari tu kita ada jannah kan? Oh, ha. Kita ada jenap lah. Jenap ni admin Midweek Touch at ISKL. Dia tanya dia main bila, so dia cakap malam ni. Jam lah PC ni. Bukan Maggi. Eh. Aku nak try touch rugby tu. Silakan. 12 seconds later. Ini kita nak pergi touch rugby. Oh, sorry. Dia panggil touch footy. So touch footy ni rugby sentuh lah. Kau lari, pegang. Kau dah kena tackle. Aku nak belajar. Kita akan pergi ISKL dekat Ampang. Geng-geng dia dah tunggu kat sana. Dah pukul 6. Sini nak pergi Ampang bercinta. 6 hours later. Lighting man yang gelap. Dah sampai kat ISKL. Jam setengah mengharungi jam. Nak try touch footy. Ah, so lah. Buat. Bagi check back. Mana? Weh, jangan tak sempat ni. Touch footy today. Wow, wow, wow. Nak main, nak main. Kalau kau nak main sangat kan, sebab zoom sikit. Nak dari sini. Well, they mix around, but come to this side as well. At least like we can see they could be playing with like companies. Jenna. Hello. Bodoh. Dia pun kau Melayu main kiat. Siapa bilang gadis Melayu tak menawan. Okay, so sekarang ni dia akan ajar aku macam mana nak main touch. Sama macam rugby. Cuma rugby tackle. Dan ni best touch. Oh, okay, okay. Touch kat mana kena touch? Kat situ kena roll. Oh, letak atau kita step? Step over dia. Bagi orang belakang ambil. Limit touch ada? Limit touch? Limit touch 6. 6 touches lah? 6. 6 touch, tu tukar. Ni, touch. Tak. Jalan. Kau belakang ambil. Bagi basic dia, kita panggil once. Once ni memerlukan 3 orang pemain. Banyak ya. Tunggu je banyak. So ni first man, and then second man. Dia akan pegang bola. So second man ni, dia tak boleh buat lari. Oh. Dia kena touch, dia akan turn over. Touch dia, sini ni, tak boleh. Sini so dia kena cover. Bukan. So yang kena ni akan block dia. No. Yang defender akan backfire. Faham tak kan? Muka kau macam tak faham. Aku tengok. Okay. Alright, once saya kena attack. Saya kena patah dia. Okay. So saya kena backfire. Okay. Oh, okay. Backfire. Kalau tak backfire? Tak backfire, offside. Penalty. Seorang touch, satu line semua kena. Yes. Allah mak jatuh pula. Kalau jatuh, turn over. Okay, touch. Kena backfire, kena backfire. Okay. Referee dia akan ada dalam 3. Keluasan dia 80 kali 50. 80 panjang, lebar 50. So main 6 orang, total player ada 12 orang. Rules untuk sub tak ada session lah. Korak Black salah banyak. Dia ingat dia ganti. Lain, dia tadi dia cakap lain. Tukar Black ke ni. Eh, kosok tu. Frank, lepas. Dan, walaupun aku tak selalu pegang bola, social punya game, try lah. Aku main kat beginner pula. Aku dah main, boleh main kat sini. Takkan saya tahu. Habis dah, touch footy untuk hari ni. Dalam 3 perkataan, touch rugby tu apa tu lah. 3 words to describe touch rugby. Fun, fun and fun. Exciting, fun, exhausting. Aku kena sidestep. Exercise, social, accepting. Enjoy, friendly and more technical and more running. Yeah. Tu banyak tau. Ya banyak. Fun, healthy, friendly. Everyone should try. Amazing, cool, powerful. Get good friends. It's fun. It's fun. Social. Fun. Tiring. Can I say fun again? Okay. Eh, kau belum? Kau kena cakap. Dah. Okay.
Okay, dah habis main. Shock. Kalau kau nak datang, kau nak track Facebook ni ada Midweek Touch ISKL. Detail semua dekat sini, dia beritahu bila main. Shock lah, worth it lah kalau kau datang. Beginner pun tak apa, yang dah season ke Maggie Yoda. Itu aku dengar cerita kat office, diorang boleh orang. Follow Astro Arena, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, semua dekat sini. Kalau kau ada sukan apa-apa nak suggest, bagi tahu. Kalau kau ada komen, bagi tahu kat comment section. Tak payah maki, cukup-cukup lah nanti maki orang. Kita nak memajukan sukan negara. Kita nak support sukan-sukan yang ada kat luar ni. Itu je untuk newbie kali ni. Thank you sebab menonton. Kena balik, aku dah penat. Tiga benda eh. Sonok, penat, syem.